Okay, Apa yang saya perasan, ramai orang bila dia gunakan teknik contohnya WhatsApp contoh dia nak closing melalui WhatsApp and all, dia terlupa yang the purpose of a conversation adalah kalau orang tu reply, then the conversation has started. Tapi kalau contoh you duk copy paste message panjang-panjang nak mampus, at the end of the day orang tak tengok pun. Pasal orang pun ada message lain orang nak tengok. Orang ada masa nak tengok group lain pun mungkin. Atau mungkin dia tak ada masa pun nak tengok you punya. Boleh faham tak? Sometimes kadang-kadang orang tak faham tau. Orang tak faham yang sometimes apa yang dia message tu, saya perasan lah ni apa yang saya perasan, saya tak tahu betul atau tak betul. Betul tak? Yang ramai orang message ni dia banyak guna template. Bermakna bila orang message something dia tiba-tiba template dia akan keluar panjang. Betul. Betul tak? Ramai yang orang akan guna tu. To me, I tak setuju benda tu. Saya tak berapa minat, saya tak berapa suka. Sebab orang lebih suka berkomunikasi dengan orang. Orang tak suka berkomunikasi dengan robot.